Assalamualaikum semua rakan-rakan sehobi yang berada di kawasan Sik. Danau noh. Okey. Hari ni Abang Yin kita main topak dedak di PB dengan Vitamin Dal noh. Vitamin Dal memang laju laris di pasaran ni, duk tengah viral noh. Sik di mana Yin? Sik di kampung Nemek tu ah. Jalan Cepir ah. Kedai warna biru. Okey, untuk mendapatkan Vitamin Dal dengan barangan dedak di PB ni, dia dah tambah jenis. Sebelum ni dia ambil 3-4 jenis, ni dia tambah jenis lagi. Macam dedak buah ada, dedak ikan untuk mengai main bodoh noh. Dedak buah ni memang rancak ni. Untuk mengai betul noh. Mendapatkan pada barangan di PB kat kedai Bayan ni ah. Macam dia cakap tadi kat kawasan tu. Okey. Okey, untuk untuk kawan-kawan sobi di kawasan Sik, kalau nak order umbaran saya ni, Abayan sendiri beli. Ni Abayan sendiri beli. Nanti tengok sampel di kedai dia, kalau nak berapa kaki ke, noh tengok contoh, ni 6 kaki, dia ambil. Tapi kalau kawan nak atas pada 6 kaki, 9 ke 10 sampai 30 kaki pun dah, boleh order kat Abayan. Abayan boleh COD bawa balik Sik. Okey kawan-kawan lah. Okey. Okey dah bayar Sik dah datang noh. Okey. Ni barang ni pun nak standby untuk Sik pendang ni malam ni. Malam ni lewat ni barang nak buat noh. Pendang dengan baling. Jalan simpan 3 Kupang noh. Ni bayar prepare barang nak balik Sik. Roger. Okey, abayin kita nak balik. Cerita ni abayin lepas ni abayin kena naik lori abayin ni. Kena naik lori abayin noh. Insya-Allah baik nak besar kedai kita ni. Ha, jaga. Mantap. Jom. Boleh dah.